السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Kita jawi Wishahul Afrah muka surat 26 baris 4 daripada atas. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Al-Syeikh Muhammad bin Ismail Al-Faqani rahimahumallahu subhanahu wa ta'ala, dan setengah daripadanya mengucap amin kemudian daripada Fatihah dan mengucap amin makmum serta amin imamnya. Jadi sambung perbahasan berkaitan dengan sunat-sunat dalam sembahyang. Sebab sunat-sunat ada tiga: sunat sebelum sembahyang, sunat semasa sembahyang, sunat selepas sembahyang. Kalau sunat sebelum sembahyang tu, tu dah maklum bang dan qomah. Dua je. Bang tu bukan abang tu. Bang tu azan. Lepas tu qomah. Qomah tu lepas daripada azan. Seperti mana yang kita kata dulu bahawasanya azan dengan qomah ni, azan lebih afdal daripada qomah. Jadi kalau boleh pilih antara qomah dengan azan, maka perlu pilih azan. Kalau tak mau qomah, kalau nak pilih salah satu. Kalau buat dua-dua lagi baguslah. Kalau diberi pilihan, malah nak buat dua-dua. Nak buat salah satu saja, maka sunatnya dahulukan azan. Bukannya qomah. Kita qomah. Tambah kalau orang yang kuliah lah. Kuliah sampai lanjut isyak tu. Lepas lanjut isyak tu, dia qomah mayang. Hak tu kurang afdal. Yang afdalnya azan. Lepas azan mayang pun tak apa. Kalau dia tak mau qomah. Jadi sekarang ni masuk sunat-sunat dalam sembahyang. Dan setengah daripadanya, daripada sunat-sunat sembahyang tu, mengucap amin kemudian daripada Fatihah. Mengucap amin. Jadi selepas daripada Al-Fatihah, dua benda yang disunatkan ke atas kita untuk buat. Pertamanya mengucap amin. Waladdallin. Amin. Sebelum tu, sebelum amin tu, dia ada berhenti sekejap. Berhenti sekejap tu dia panggil saktah. Relax sekejap. Bukan saktah dalam tajwid tu, bukan. Saktah dalam tajwid makna tahan nafas. Lebih-lebih kurang tahan nafas. Waqila man raqa. Jadi nafas kita tak lepas, nafas masih ada, cuma berhenti. Itu saktah tajwid. Ini bukan suruh tahan nafas ni. Ini suruh tahan nafas pula. Waladdallin. Tahan nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Saktah ni lain istilah, lain ilmu, lain istilah dia.
lain cara apa nama maksud di sebalik saktah tu. Jadi saktah dalam fiqh ialah setiap kali dia dia ada 6, lebih kurang 6 ataupun 5 saktah. Pertamanya ketika kita takbir Allahu Akbar, saktah sekejap, kemudian Allahu Akbar kabira sampai habis a'udzubillahi minasy, sampai habis batu saktah, batu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, sampai Fatihah habis, kemudian saktah sekejap, lepas tu amin. Ha, lepas tu lepas amin sebelum baca surah saktah juga, 4 kali dah saktah juga. Ha, wala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sebelum rokok saktah lagi. Ha, supaya apa? Supaya kita semayang tu dalam keadaan relax, tenang, tak kalut. Ha, sebab tu mayang terawih sampai 8 minit tu masalah. Ha, yang masalah tu bukan masalah tak saktah atau saktah. Dia tak ada tumak ninah tu leceh tu. Tumak ninah tu tak ada. Tumak ninah tu wajib. Ha, eh. Ha, jadi selepas daripada waladhallin, kita sunat saktah, kemudian amin tu sunat kedua. Lepas amin saktah lagi 3. Lepas saktah, maka barulah sunat baca surah. Ha, tu antara benda-benda sunat selepas daripada bacaan Al-Fatihah. Cumanya saktah selepas daripada amin, kalau kita semayang sendiri itu tak apalah, qadar-qadar subhanallah. Tapi kalau dia jadi tu imam, selepas waladhallin amin, tu imam sunat saktah, sunat dia sekejap qadar Fatihah. Ha, supaya memberi peluang kepada makmum belakang baca Fatihah lepas amin. Ha, eh. Bukan dengar makmum baca Fatihah dah. Saktah qadar Fatihah. Qadar Fatihah tu qadar zon dia lah. Zon dia kata ni dah panjang ni. Okey, kalau ikutkan dah boleh habis dah Fatihah qadar ni. Ha, dia baru baca surah pula. Supaya orang yang di belakang dia dapat baca Fatihah sampai habis dan dapat mendengar bacaan surah tu imam selepas daripada baca Fatihah. Ah, tu. Tu sunat dia lah. Tapi kalau terawih tak ada dah. Ah, habis lingkup. Ah, terawih kalau lingkup tak tahu sebab apa. Nak pergi mana aku? Padahal buat 8 juga. Kalau buat 20 tu dia tahan lagi. Buat 8 ya. Kalau pergi mana aku tak tahu. Ah, eh. Lepas takbir Allahu Akbar, tak ada dah iftitah. Terus bismillahirrahmanirrahim. Oh. Tak ada dah iftitah, tak ada dah ta'awuz. Lepas tu lepas waladhallin amin, bismillahirrahmanirrahim, tak ada saktah. Oh. Habis tak ada berlaku. Ha, lain kali sah ya, tapi tak sempurna. Ha, tu eh. Kemudian kata musannif, jadi sekarang ni perlu amin. Jadi amin ni dengan bacaan surah selepas Fatihah ni dia berkait dengan bacaan Al-Fatihah. Kalau ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonir rajim dengan doa iftitah, hak tu sunat yang berkait dengan sebelum Al-Fatihah. Ha, jadi sebelum Fatihah ada dia punya sunat, selepas Fatihah pun ada dia punya sunat. Ha, eh. Kemudian macam mana kita nak baca amin? Ha, macam mana kita nak baca amin? Dia ada 4 cara. Pertamanya amin. Ah, tu 2 harakat. Amin. Amin tu panjanglah. Jangan baca amin. Oh, hak tu cakap. Tu. Kalau amin maksudnya ialah amankanlah oleh engkau. Ha, oh, cakap dengan orang. Oh, eh. Kalau amin, ha, maksudnya ialah makbulkanlah oleh engkau wahai Allah akan doa aku. Ha, tu maksud dia panjang. Kalau amin, amin tu amankanlah oleh engkau, selamatkanlah oleh engkau. Ha, jadi gitu pula. Ha, makna lainlah tu. Kau cakap dengan orang batal bayar. Ha, eh. Tu yang pertama amin 2 harakat. Atau yang kedua 4 harakat. Amin 4 harakat. Boleh juga. Ataupun a tu baca a. Ha, pelik sikit. Amin 2 harakat. Macam ha, yang Quran tu apa dia? Majriha. Ha, majriha amin amin. Ha, eh.
bukan amin, dia baca dengan a dengan dia tashil. Kalau a tu fathah bagi atas ni amin, ah boleh so tu. Ataupun 4 harakat baca tashil amin, ah boleh, ah try kali, ah tu imam jadi tu imam amin, ah habis orang belakang tu sudah ni mari lorat Kelantan aku ana ni. Dia pun dah Allah lah. Ni tergaduh memang Kelantan pula. Haa, jeng ke tu. Haa, sebelum kita faham gitu, kita faham ni. Jadi boleh empat jenis apa nama, amin tu. Cara baca amin tu boleh empat cara. Haa, cuma bila boleh empat caranya, yang paling baik, yang terbaiknya apa? Yang terbaiknya ialah kita baca dengan fathah A, kemudian kita panjangkan amin. Haa, tu lagi baik. Haa, dia panggil kalau bahasa Arab lebih afsah. Haa, lebih fasih lah dia panggil. Haa, tu. Jangan pergi baca amin. Oh, jangan. Kalau baca amin, hak tu khilaf ulama. Adakah sah amin dia atau tidak? Ada yang kata kalau baca amin, hak tu satu lahan, satu kesalahan yang besar. Haa, walaupun begitu, ada pendapat ulama yang mengatakan bila sebut amin, walaupun salah, dia tidak membatalkan sembahyang. Ha, sebab kalau amin, ada maksud dia tu. Ha, cuma walaupun itu satu kesalahan, tetapi tidak membatalkan sembahyang. Ha, dia beza antara kesalahan yang kita buat dalam sembahyang dengan sembahyang yang boleh menyebabkan batal. Ha, bacaan Fatihah contohnya tak cukup harakat. Waladhallin. Ha, contoh kita baca gitu. Jadi hukum dia haram baca gitu sebab mad lazim tu. Mad lazim kena baca 6 harakat. Waladhallin. Tapi ni sebuah bekor bila dia sebut waladhallin. Waladhallin. Hai, 2 harakat aja tu. Kena tak dia punya makhraj huruf? Kena. Semua huruf sebut tak sebut, cuma tak panjang harakat dia. Maka bacaan dia tu hukum dia haram. Cuma dia cumanya sah sembahyang. Ha, dari sudut sembahyang sah. Tapi dari sudut Fatihah baca begitu hukum dia haram. Kalau dia tu imam perlu diberikan teguran. Ha, siapa nak tegur kita? Ha, itu imam payah nak terima teguran. Ha, paling payah sekali tu imam sebab dia berasa dia jadi imam. Ha, bahaya tu. Kemudian tu kemudian kata musannif rahimahullahu taala bacaan amin tu kemudian daripada Fatihah. Ha, ni kalau kita baca Fatihah lah. Andai kata kita kata dulu kalau dia tak reti baca Fatihah, dia ganti dengan surah lain. Selepas habis surah tu dia pun baca amin, sunat juga. Ha, tak semestinya Fatihah. Sebab bacaan surah itu dia ganti daripada Fatihah. Hai. Cumanya kalau ganti daripada Fatihah bukan bacaan surah, silap. Kalau dia ganti daripada Fatihah, dia sekarang ni dia tak reti Fatihah. Bila tak reti Fatihah, dia perlu ganti surah. Kemudian kalau tak reti surah, dia perlu ganti doa. Kalau doa dan juga surah tersebut ada kan, ada isi kandungannya berbentuk doa, maka sunat amin. Hai. Ha, kalau kita ganti dengan surah, yang mana surah yang kita baca tu ada bentuk doa, ataupun kita gantikan dengan doa, maka sunat amin. Ha, amin, amin tu. Ha, tu eh. Kemudian kata musannif, okay, dulu ada isu bila sebut waladhallin, lepas tu dia sebut amin. Sebelum sebut amin tu, dia sebut rabbighfirli. Ha. Ha, sebab dalam pekoh gini, dalam pekoh kata bila orang sebut waladhallin, lepas waladhallin dia sebut benda lain, dia zikir ke subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, dia zikir hak tu, maka sunat dah dia amin, tak sunat dah, walaupun dia berzikir lain daripada apa yang disuruh, walaupun sikit sekalipun waladhallin Allah amin. Ah, tak sunat dah sebut amin. Luput dah pahala sunat untuk penyebut amin. Kecuali, ha, kecuali
bila dia berdoa rabbighfirli. Ah ha, dulu ada orang ada isu. Ada orang mengajar kata, "Oi, tak boleh lepas waladdallin tu kita baca rabbighfirli." Kemudian amin. Tak boleh dia kata. Pertamanya dia kata tak ada dalam hadis. Ah ha, tu pertamalah, tak ada dalam hadis kata rabbighfirli. Tak ada ulama amal rabbighfirli selepas amin. Lepas tu tak sunat pula kat atas kata. Kok mana mari kita tak pekoh kata sunat ni. Pertamanya dalam hadis ada. Riwayat-riwayat para ulama salah pun ada yang sebut rabbighfirli. Punya banyak. Ha, saya jawab soalan tu, saya cari. Ha, ada. Rabbighfirli tu ada macam-macam riwayat yang ulama amalkan selepas waladdallin, sebelum amin tu dia baca rabbighfirli. Wahai Tuhanku, ampunilah dosaku. Kerana ada sabit dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan diamalkan oleh para ulama. Ha, jadi sunat khusus bila berdoa rabbighfirli tu di dalam selepas daripada waladdallin dan sebelum daripada amin. Ah, tu eh. Jadi boleh nak beramal lah. Cuma kalau itu imam kalut lah sikit. Waladdallin, kita tak ada rabbighfirli, orang belakang amin. Ah, sudah. Ah, kalau sendiri boleh lah. Waladdallin, rabbighfirli, amin. Ah, boleh lah. Ah, tu eh. Kalau jadi tu imam, kan kita kata tadi kalau jadi tu imam ni dia sunat saktah qadar Fatihah. Hai, lepas waladdallin amin, sunat saktah qadar bacaan Fatihah. Mana lama sikit lah bagi orang makmum tu belakang boleh baca Fatihah. Soalannya bila imam itu saktah diam sebentar, dia nak buat apa? Tengok cicak kalau mana. Tu. Tengok cicak atas lantai, atas dinding melekat gitu. Ha, jawapannya ialah sunat dia baca surah yang bakal nak baca. Dalam kitab Hasyiah yang Anatul Talibin dia sebut gini. Contoh kita nak baca surah Qul Huwallahu Ahad. Ha, surah apa? Surah Al-Ikhlas lah. Sebelum surah Al-Ikhlas, surah apa? Surah Tabbat Yada Abi Lahabin Watab. Jadi ketika waladdallin amin, sunat kita baca surah Al-Masad ketika diam. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Sampai habis, kemudian kita baca secara kuat surah Al-Ikhlas. Sebab apa? Sebab kita asal memang nak baca surah Ikhlas. Waktu kita diam sementara tunggu makmum tu, kita sunat baca surah sebelum kita nak baca tu. Ha, kita nak baca surah Al-Ikhlas, kita sunat baca dalam keadaan slow, dalam keadaan sir, surah sebelum Al-Ikhlas, iaitu Tabbat Yada Abi Lahabin wa Tab. Ha, tu disebutlah kita Hasyiah I'anatul Talibin. Ataupun nak berdoa, ha, boleh ke? Ha, berdoa lah. Rabbighfirli warhamni wajburni, abuh situ. Tak apa doa Arab, nak bahasa nak bubuh bahasa Melayu batal. Ha. Eh, buah doa apa-apa dalam syarat yang kita tahu. Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu'an. Itu. Kemudian, kata musannih rahimahullahu ta'ala. Lepas tu kalau contoh dia, waladdallin, tak ada amin, dia pi rokok. Ha, dia rokok dengan segera. Ha, maka tak sunat dah dia tu baca amin. Ha, eh. Ha, tak sunat lah dia baca amin, tak sunat lah. Lepas tu kalau diam macam mana? Waladdallin, diam lama ya. Lama tu lebih daripada saktah yang dituntut lah. Lama ya. Lepas tu baru amin. Ha, sah juga, boleh sunat juga. Sebab dia tak bercakap lain daripada tu. Ha, eh. Sah juga dia sebut amin. Okay. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan mengucap amin makmum serta amin imamnya, imam bagi makmum. Ha, ni kalau dia sembahyang berjemaah. Bila sembahyang berjemaah, kita ada amin makmum, kita ada amin imam. Jadi sunat kita ni mengaminkan Fatihah beserta dengan tu imam. Tu imam amin, kita pun amin. Ha, eh. Sunat beserta. Dekat mana yang sunat amin tu? Ketika semayang bacaan kuat sahaja. Ha, baca slow macam mana nak tahu? Baca kuat lah.
Ketika sembahyang subuh, ketika sembahyang maghrib, ketika sembahyang isyak, ketika sembahyang Jumaat, ketika sembahyang raya dan sebagainya, maka bila tu imam waladdallin, kita pun amin. Lepas tu kalau sembahyang sendiri, sembahyang bacaan seluruh lah ke mana? Surah sembahyang zuhur, sembahyang asar, maka hak tu tak sunat amin beserta tu imam. Macam mana nak tahu? Tahulah ada mic. Tu ada mic. Mic dekat. Kawan tu baca. Dia dengar lah. Dia sunat lah amin. Tak sunat. bacaan waktu tu bacaan sendiri-sendiri. Okay. Sebab apa perlu kita sama-sama amin berserta dengan tok imam? Jadi tidak ada dalam sembahyang. Dalam sembahyang tidak dituntut ke atas makmum buat satu benda yang sama-sama dengan tok imam kecuali amin saja. Ketika kita bergerak, rokok, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud dan sebagainya, kita disunatkan bangun dan duduk dan tunduk tu ketika imam sudah selesai berada di posisi dia. Jadi contoh kalau dia sujud, Allahu Akbar, sampai bar, letak tempat, letak dahi di tempat sujud, barulah kita sunat turun. Tu yang sunat, yang afdal. Kalau kita sama-sama turun dengan dia, kurang dan hilang fadilat berjemaah 27 darjat. Hilang. Sebab tujuan imam ni adalah untuk kita ikut dia. Ju'ilal imamu liu'tammabihi. Dijadikan imam untuk diikuti. Bukannya kita sama-sama turun dengan tu imam. Tu. Bukan sama-sama kita turun dengan tu imam. Okey, kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Jadi dia kata, dan mengucap amin makmum serta imam, serta amin imamnya. Sebab apa perlu mengucap sama-sama? Kerana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, idza ammana al-imamu fa aminu. Apabila tu imam amin, maka kita makmum amin sekali. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang amin dia sama dengan amin malaikat ketika mana dia amin dengan tu imam, maka diampunkan segala dosa-dosa yang dahulu. Dosa mana dahulu ni? Dosa kecil sahaja. Bukan dosa besar. Dosa besar wajib taubat suku. Jadi kebanyakan kita ni buat dosa besar ke buat dosa kecil? Wallahu a'lam. Tak tahu, atas diri sendiri ya. Dosa kecil kalau buat banyak jadi dosa besar. Dosa besar kalau buat sekali jadi fasik. Dosa kecil kalau buat sekali tak jadi fasik lagi. Dia buat kerak sampai jadi dosa besar baru fasik. Itu adalah tuntutan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, soalan. Kalau tok imam ni lambat, kalau tok imam ni tak amin, lagu mana? Dia waladdallin, tok imam senyap. Lagu mana? Maka kita tetap sunat untuk amin. Tetap sunat untuk kita amin. Ataupun tok imam amin lambat. Tok imam amin lambat, yang sepatutnya dia amin, dia tak amin. Dia amin lambat. Kita pun sunat amin lepas daripada dia baca Fatihah walaupun dia tak amin lagi. Itu masalah kalau tok imam tu tok imam tu kalau terlupa amin ataupun lambat amin ataupun tidak amin. Jadi ulama faham bila sebut, bila Nabi SAW sebut idza ammana al-imamu fa aminu. Apabila tok imam amin, kita amin. Kita fahamnya kalau tok imam amin, kita amin. Kalau tok imam tak amin, kita tak amin. Kita faham gitu. Ulama fiqh tak faham gitu. Ulama fiqh kata bila Nabi SAW sebut idza ammana al-imamu fa aminu, apabila tok imam amin, barulah imamuh itu amin dengan makna ketika mana imam masuk pada waktu amin. Ketika mana imam masuk pada waktu amin, meskipun imam bukan amin, meskipun imam tidak amin, ataupun imam amin lambat, kita sunat amin. Mazhab Syafi'i dia faham gitu. Hadis kia singkat. Dalam hadis tu, idza ammana al-imamu fa aminu. Apabila tok imam itu amin,
kita makmum kena amin. Oh, maknanya kalau tu imam tak amin, kita tak amin lah. Oh, tak bukan? Maksudnya ialah apabila tu imam tu masuk waktu dia amin, iaitu lepas walad dhalin, meskipun dia tidak amin ataupun dia amin lambat, kita sunat amin ketika dalam waktunya. Ah, tu. Kemudian kata musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Okey. Kalaulah tu imam tu dengan makmum, makmum tu baca Fatihah bersama dengan tu imam. Macam mana pula? Ha, tu imam baca bismillahirrahmanirrahim. Dia pun bismillahirrahmanirrahim. Ha, sudah. Dia baca sekali dengan tu imam. Maka kalau tu imam waladhallin, dia pun waladhallin, dia pun amin, dia pun amin juga. Ha. Amin sama-sama lah. Bacaan kita dengan bacaan dia, amin sama-sama. Ha. Tapi kalau kita baca Fatihah dulu, habis dulu. Tu imam tak habis lagi. Tu imam waladhallin. Bukan. Tu kita waladhallin. Tu imam baru ar-rahmanir-rahim. Ha. Macam mana pula tu? Kalau kita habis dulu Fatihah, kita sunat imam, kita sunat amin Fatihah kita, kemudian sehari imam habis Fatihah, sunat amin pula hak dia. Ha, dua kali sunat amin ni. Ha, jadi kalau kita baca cepat, waladhallin amin. Ha, lepas tu sehari tu imam pula, waladhallin, kita pula sunat amin. Ha. Ha, tu kalau amin, tu kalau baca Fatihah makmum terlebih dulu. Sah dah Fatihah imammu tu? Sah lah. Cuma sunatnya kita baca Fatihah selepas daripada amin tu imam. Hak tu yang sunat. Dan jika tiada mengucap amin imamnya, imam bagi makmum, atau ia imam mentakhirkan dia, mentakhirkan amin. Mentakhir ni makna melewatkan. Dia melewatkan amin daripada waktu yang disunatkan padanya pada imam, maka hendaklah mengucap amin makmum pada waktu itu, pada waktu yang disunatkan amin. Jika tiada mengucap imam sekalipun, walaupun imam tak baca amin, waladhallinnya, kita sunat amin. Ataupun tu imam lambat, waladhalli, seminit lepas tu baru amin. Ha, kita sunat dah amin segera tu. Ha, tu. Tapi jaranglah jumpa tu imam tu hak lambat amin. Ha, kalau tak amin tu pernah jumpa. Kalau lambat amin tu jaranglah. Ha, kalau tak amin tu pernah jumpa. Ha, senyap. Waladhalli, senyap. Tu imam makmum belakang amin. Ha, ada tu pernah jumpa lah. Tapi kalau amin lambat, tak pernah jumpa lagi. Dan jika luput akan ia. Dan jika luput akan ia oleh takminnya serta takmin imamnya, hendaklah mengucap amin makmum pada ketika amin dirinya. Sekejap, apa ni? Dan jika luput akan ia. Oleh takminnya serta takminnya, takmin makmum serta takmin imamnya, hendaklah mengucap amin makmum pada ketika amin dirinya. Okey. Dan jika luput akan dia akan seseorang oleh takminnya, takmin makmum, serta takmin imamnya, imam bagi makmum. Okey, sekarang ni tu imam waladhallin, tu imam pun amin, makmum tak sempat. Makmum tak sempat amin bersama tu imam. Lepas tu macam mana? Hendaklah mengucap amin makmum pada ketika amin dirinya. Maka dia ni baca amin ketika baca Fatihah dia. Contoh tu imam, contoh makmum mari lewat. Mari-mari Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Habis eh? Habis masuk. Luputlah dia tu amin bersama tu imam. Tak dapat lah. Lepas tu lagu mana? Dia amin bacaan Fatihah diri dia. Tu pun kalau sempat lah. Sebab dia baca qul huwallah tu boleh jadi masbuk tu. Contoh dia buat surah lain lah. Surah panjang sikit. Jadi kita pun baca sendiri Fatihah. Kita amin sendiri Fatihah. Bila tu? Bila luput bacaan amin berserta dengan imam. Dan jika ia makmum membaca Fatihah berserta dengan Fatihah imamnya, imam bagi makmum,
dan selesai keduanya, kedua Fatihah tu bersamaan. Ha, sama-sama habis. Tok imam bismillahirrahmanirrahim, makmum pun bismillahirrahmanirrahim. Ha, sama-sama ikut. Tu tak ada kejar ni. Tok imam pun waladzalim, dia pun waladzalim. Lepas tu amin. Tok imam amin, dia pun amin. Ha, maka dia kata dipadakan dia kan seseorang tu dengan satu amin bagi bacaan dirinya, diri makmum, dan bacaan imamnya, imam makmum. Ha, cukuplah sekali amin. Ha, tapi ni tak afdal lah. Afdalnya baca Fatihah selepas amin imam. Ha, dan jika selesai bacaan makmum dahulu, yakni sebelum daripada imam, maka hendaklah makmum mengucap amin bagi bacaan dirinya, diri makmum. Kemudian, maka mengucap amin pula bagi bacaan imamnya, imam makmum. Ini kalau makmum habis dulu baca apa dia? Dia baca awal. Tu imam baru, Maliki yaumiddin. Oh, dengan taranum rost. Siap taranum lagi. Kawan ni cepat. Baca dengan, dia panggil, dengan sabda, dengan laju. Oh, dia pun baca dengan satu nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sampai waladzalli. Satu nafas. Makmum baru, imam baru, Maliki yaumiddin. Ha, jadi sunat dia amin ketika dia baca habis tu. Lepas tu sehari tu imam baca habis, sunat amin pula. Ha, dua kali sunat amin. Ha, sunat belakang tu. Dan dijahar. Apa tadi? Dan dijahar dengan dia, dengan dan dijahar dengan amin sama ada ia amin itu imam atau makmum. Sama ada ia seorang tu lah, imam atau makmum, atau sembahyang seorang diri pada sembahyang jahar, pada sembahyang yang sunat baca kuat, dan disirkan, diselukan, diperlahankan pada sembahyang yang sir. Nah, apa pula ni? Ini nak baca amin, nak baca kuat ke nak baca selu? Dia bahas. Nak baca kuat ke nak baca selu? Maka dia kata, dan dijahar, mana dikuatkan amin. Dengan amin tu, sama ada ia seorang tu imam. Dia tu imam, sunat baca kuat. Amin. Ataupun makmum, sunat baca amin, baca kuat. Lepas tu, ataupun sembahyang seorang diri. Dia tak berimam, dia tidak bermakmum. Dia sembahyang seorang diri. Sunat baca amin. Derah-derah, kuat. Bila tu? Yang suruh baca kuat tu, kalau sembahyang tu sembahyang jahar. Ha, kalau sembahyang tu sembahyang sembahyang jahar. Tu. Maka dia kata apa tadi? Dia kata seorang diri pada sembahyang yang jahar, sembahyang yang dibaca kuat. Sembahyang subuh, sembahyang Jumaat, sembahyang Zuhur. Dia imam ke, dia makmum ke, sembahyang sendiri ke, sunat baca baca amin kuat. Apa maksud kuat? Orang sebelah boleh dengar. Tu. Ada kata ada orang tu, orang boleh dengar. Amin. Dan disirkan, diselukan, diperlahankan pada sembahyang yang sir, pada sembahyang yang baca perlahan. Pada sembahyang yang sunat baca perlahan. Anda kata dia buat begini. Tu. Dia nakal sikit. Sembahyang Zuhur dia baca kuat. Amin tu sunat kuat tau. Amin tu tetap tidak sunat kuat. Sebab dia berada pada tempat sembahyang yang sunat baca pelan. Yang dia buat sekarang ni baca kuat makruh. Tetap amin dia sunat selu juga. Walaupun dia baca derah pada sembahyang Zuhur, pada sembahyang Asar. Kalau dia baca derah juga, amin makruh lah. Sebab kaedah dia dalam sembahyang, membaca kuat benda yang ditutup baca selu atau sebaliknya, hukumnya makruh. Bila makruh ni, kurang pahala sembahyang. Pahala sembahyang tu jadi kurang. Tu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan setengah daripadanya, daripada sunat sembahyang, membaca surah. Kemudian, yakni selepas daripada Fatihah. Yang seterusnya ialah membaca surah selepas Fatihah yang kita sebut tadi. Baca surah ni, baca mana-mana ayat dalam Al-Quran. Meskipun bukan surah lengkap.
Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Ha, boleh? Dapat dah pahala, terhasil dah pahala baca surah Yasin, Allahu akbar. Ha, baca surah tu. Tapi yang sekurang-kurang sempurna 3 ayat. Nah, tu sekurang-kurang sempurna dalam mazhab Syafi'i 3 ayat. Kalau bawah 3 ayat tidak sempurna tapi pasti dah pahala. Ha, terhasil dah pahala baca surah tu. Cuma tak sempurna. Ha. Tetapi kalau kita boleh pilih antara baca surah lengkap dengan baca separuh ayat, maka baca surah lengkap lebih afdal. Ha, kita baca qul a'udzu birabbin nas sampai habis. Lebih afdal daripada baca Baqarah 200 ayat saja. Baqarah 285. 285 ayat, dia baca 200 ayat. Lebih afdal baca surah An-Nas. Mungkin sebab inilah dalam kitab-kitab Jawi lama, dia nukilkan, dia sebut bahawasanya sembahyang tarawih ni, bacaan surah dia pendek-pendek. Dalam pati kitab, pati musalli. Tengok dalam bab tarawih, tengok setiap rakaat tu, bacaan surah hak macam orang dulu. Rakaat kedua qul huwallah, rakaat pertama alhaakumut takatsur, ikut tertiblah satu sampai rakaat 20. Surah pendek-pendek. Sebab apa? Sebab kalau baca surah panjang-panjang, kita tak tahu habis cerita kat mana sebab tak tahu makna. Kalau orang yang tahu makna, faham makna, mudahlah dia nak cari tempat waqaf habis cerita tu. Ni payah. Bila payah, senang cerita ambil surah lengkap. Bila surah lengkap ni memang confirm cerita habis. Jadi afdalnya ialah membaca surah yang lebih lengkap, satu surah berbanding dengan sebahagian surah. Berbanding dengan sekalian sebahagian surah. Itu menurut Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu taala. Kemudian bila baca surah dia sebut dah sini. Dia kata disunatkan bagi imam munfarid. Imam munfarid tu dia koma, bukan imam munfarid. Imam dengan mana? Imam tu imam, munfarid mana orang sembahyang sendiri. Munfarid tu bukan nama orang. Munfarid tu orang yang sembahyang sendiri. Orang yang sembahyang sendiri pun sunat, orang yang menjadi imam pun sunat. Mana pi makmum? Makmum. Makmum tak sunat. Bila tak sunat? Bila bacaan imam kuat. Kalau dia baca surah juga, hukum dia makruh. Kecuali tak dengar suara tu imam. Atau sembahyang tu sembahyang sir. Tu sunatlah baca surah. Sebab kita tak dengar tu imam. Bila dengar tu imam baca Quran, kita sunat senyap. Maka makruh tu imam makmum baca surah. Makruh. Kena dengar tu imam baca surah. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, disunatkan bagi imam dan munfarid tu disunatkan baca surah pada 2 rakaat subuh dan Jumaat, dan umpamanya umpama Jumaat dan subuh, dan 2 rakaat yang dahulu, yakni sebelum 2 rakaat sebelum, mana 2 rakaat awal pada segala sembahyang fardu. 2 rakaat awal pada segala sembahyang fardu. Kalau rakaat ketiga, rakaat keempat, hanya wajib baca Fatihah saja, tak sunat baca surah. Itu bagi sembahyang fardu. Kemudian dia kata, dan tiada disunatkan makmum membaca surah, tetapi hendaklah ia makmum mendengar bacaan imamnya. Bacaan imam bagi makmum wajib, sunat dia dengar. Sunat dia dengar. Kemudian bacaan surah ni pula, bacaan surah ni disunatkan rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua. Surah tu, kalau surah rakaat pertama itu rakaat kedua tu contoh 4 ayat, maka rakaat pertama sunat lebih daripada 4. Cari surah yang lebih daripada 4. Maknanya rakaat pertama sunat panjang lebih sikit daripada rakaat yang kedua. Kecuali kalau datang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang baca, okey sebelum tu,
Tadi kita kata sunat untuk memanjangkan surah pada rakaat pertama berbanding rakaat kedua. Sunat yang keduanya pula ialah sunat baca surah ikut tertib. Tertib mushaf. Contoh. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Berapa ayat? Lebih kurang 5. Eh? Lepas tu, lepas surah masak, surah apa? Surah Al-Ikhlas. Sunat ikut tertib gitu. Rakaat pertama surah Al-Masak. Rakaat kedua surah Al-Ikhlas. Dua-dua sunat kita dapat. Rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua pun dapat. Tertib mushaf pun dapat. Dua sunat. Kecuali didatang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tak ikut tertib mushaf. Contoh, rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Itu tak ikut tertib mushaf. Lepas qul ya kalau ikut kan, lepas qul ya idza jaa nasrullah. Tapi kenapa baca qul huwallah? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam baca qul huwallah. Itu tak apa. Okey, baca surah yang sama. Tu. Rakaat pertama qul huwallah, rakaat ketiga ketigalah. Rakaat pertama qul huwallah, rakaat kedua qul huwallah. Boleh ke tak? Hak tu sahabat Nabi SAW buat lama dah. Sampai orang pakat report Nabi SAW. Nabi, kenapalah tu imam ni baca qul huwallah saja? Rakaat pertama qul huwallah, rakaat kedua qul huwallah. Qul huwallah je. Tak ada surah lain. Orang tak puas hati je. Nak kata sunnah Nabi tak nak buat. Pakai report Nabi SAW. Nabi pun panggil lah. Tu imam tu. Kenapa baca qul huwallah? Rakaat pertama qul huwallah, rakaat kedua qul huwallah. Sebab aku suka surah ni. Jawapan relax je. Sebab aku suka surah ni, aku baca qul huwallah, rakaat pertama qul huwallah, rakaat kedua. Maka Nabi SAW iktiraf tak ada masalah. Mu suka mu masuk syurga dengan apa ya? Dia baca tu. Dia suka dengan surah tu, dia surah. Salah, tak salah. Dari sudut hukum tak salah. Qul huwallah, qul huwallah. Lepas tu satu soalan lagi. Andai kata, kan kita kata tadi, sunat rakaat pertama lebih panjang surah dia, ayat dia berbanding rakaat kedua. Kemudian yang keduanya ialah mestilah ayat tersebut ikut apa, surah tersebut ikut tertib. Sekarang ni, kalau ikut tertib, surah pertama pendek, surah kedua panjang. Macam mana? Contoh, qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq. Kalau ikut tertib tak? Ikut tertib. Tapi qul huwallah pendek lagi daripada qul a'udzu birabbil falaq. Jadi nak macam mana? Jawapannya kata Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah dalam kitab Tuhfatul Muhtaj, didahulukan tertib mushaf. Jadi maknanya rakaat pertama qul huwallah, rakaat kedua qul a'udzu birabbil falaq. Rakaat pertama qul a'udzu birabbil falaq, rakaat kedua qul a'udzu birabbin nas. Walaupun rakaat pertama 5 ayat, rakaat kedua 6 ayat. Sebab ikut tertib mushaf lebih diutamakan berbanding memanjangkan ayat pada rakaat pertama berbanding rakaat kedua. Wallahu taala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.